Assalamualaikum. Mak, mak, sayang, mak, mak tercekik sayang cepat. Mak, bantu mak. Sayang. Intul mak eh. Keluarkan satu, tiga, satu, dua, tiga. Sayang. Satu, dua, tiga. Sayang. Ambil air, ambil air. Mak, mak, mak. Satu yang ku mau, satu yang ku minta, selalu di sini, di sisiku. Tak ada satu pun ganti kamu. Siapa mak, pempek mak. Okey. Cuma begitu. Cekik ni mak. You tengoklah sayang. Dia dah start dah ni. You tengok. Kalau betul dia tahu jaga orang tua, takkan dia kasih ketuk-ketuk fishball macam gini? Potonglah at least. Mak, mak okey? Okey. Betul mak? Ha, okey. Mak. Bibi mana mak? Kenapa mak sorang-sorang kat rumah? Dia pergi hantar duit. Suwi dia tak boleh tinggalkan mak seorang-seorang tau macam gini. Jangan mak. Mak minum lagi sikit mak. Betul dah okey mak, sebelum dah keluar eh. Okay. Is, you bolehkah tidur living room sini? Eh, bolehlah pa. Atau you mau tidur dalam bilik sama gua? Eh, tak apalah pa. Saya takut nanti papa tak boleh tidur pula. Saya tidur snoring tau. Tak apalah, apa pun snoring. Eh, boleh challenge. Eh, tak apalah pa. Saya takut nanti tuning lari pula. Yes, kalau you mau balik rumah you, you pergilah. Don't worry about me, I can manage. Pa, kalau saya balik, nanti you punya anak bising. Tu aja yang saya tak boleh manage tu. Okay, pack and pack. Ah, okay. Ibu, kamu pergi mana? Hah? Kamu tahu tak? Bila kamu keluar, ibu ni dah tercekik tau. Ampun. Siapa izinkan kamu keluar? Ibu izinkan. Habis tu kamu tak tahu nak tunggu. Saya atau saya pulang. Hah? Keluarga kamu dekat kampung tu semua dah tak tahu sabar lagi suruh kamu hantar duit. Mama saya sakit, mem. Harus diantar ke klinik. Eh, kamu dengar sini ya. Mulai daripada sekarang, saya tak izinkan kamu pergi kedai ke, supermarket ke, pergi hantar duit ke selagi tak ada orang jaga ibu kat rumah, faham? Ibu kalau cakap boleh pun, kamu tetap tak boleh pergi, faham? Ya, faham. Kamu kalau buat lagi, siap eh kamu eh. Maaf, Sam. Maaf, Mem. Ibu. Ibu. Saya minta ampun, Bu. Ya. Saya tak sengaja, Bu. Morning, Pa. Hey, morning. Coffee for you. Kopi aja ke? Ini kopi sedap. Special brew. Eh, cubalah. Not bad. Thank you. Eh, Is. Lepas ni, lu mau balik, you baliklah. You balik dengan saya, kan? Pa tak mau balik sana lah. Leceh lah. Sekejap sini, sekejap sana. Pa, you kata satu hari saja, kan? Saya dah tempatkan you satu malam. Sekarang you nak bubblekan saya pula. I bukan mau bubble sama you. Cuma tak syoklah tidur rumah you. Saya faham, Pa.
Tapi tunggulah sampai you dah baik betul. Nanti lepas 1-2 minggu, lepas you dah check up, lepas doktor check up okey, saya hantar papa balik sini. I tell you what, I have an idea. Malam ini, you balik rumah you tidur. I tidur sini. Kalau something goes wrong, esok I balik sana. 1 bulan I tinggal sana. Tapi if nothing's wrong, I terus tinggal sini. Macam mana? Okey? Sekejap, Emma. Eh, you text siapa? Serin? Tak ada lah, Pa. Office. Extend saya punya urgent leave. Ayah, buang-buang leave lah, you. I punya idea. Tak bagus kah? Nanti lepas kerja, nak pergi dinner. Pergi dinner? Ya, sekejap je. 1 jam, maybe somewhere around your place. No lah. My mother seoranglah kat rumah. I bukan nak suruh you abaikan your mother. Tapi, sometimes you just have to take a break, rest, recharge. Kalau tak, nanti you drained out, kan? Thanks for the thought, Harith. I really appreciate it. But really, I'm okay. My battery masih ada power. Eka, battery you macam 20% aja. Taklah. I serious. Kalau I betul-betul need to recharge, I bilang you, okay? Yelah. Anytime, just text me. Okay? Memang Tuhan nak panjangkan umur mak lah. Kalau lambat setapak je tadi, dah anak yatim kita orang. Macam-macam lah. Kau pun satu, Long. Dah tentu-tentu aku tak ada. Kau tak boleh jenguk-jengukkan mak ke? Sweetie yang patut dengan mak 24 jam, kau tak nak marah. Yang kau nak dengan aku nak bising-bising ni apa hal? Dia pembantu, Long. Kau tu anak. Oh, aku anak. Abang kau apa? Members. Kau pun anak juga kan? Orang tu mak sakit, orang lelaki bini boleh huri-huri pergi krus. Kau nak cakap pasal krus, Long? Long, 1 minggu je, Long. Aku yang hari-hari jaga mak, okey je. Engkau tak datang, tak jenguk, aku dah cakap apa-apa. Tak kan? Ini 1 minggu aku tak ada kau nak ungkit. Ni siapa? Ni mak kau juga kan? Sudah. Mak yang salah. Mak yang salah. Masa fishball sebiji, korang ada berada nak bertengkau. Ini bukan pasal fishball, Mak. Ini pasal tanggungjawab, Mak. Oh, baik. Sekarang apa kau nak cakap pasal tanggungjawab? Sudah! Jangan sudah! Kenapa mati hari itu? Lekati korang! Korang dah bertuah ke? Kau dah mencegah ke? Lekati korang! Mak tak ada apa-apa. Mak okey. You tak kasihan you punya son-in-law? You lah. You tak kasihan you punya husband kah? Ha? You suruh dia duduk sini, jaga I buat apa? Pasal you belum sihat betul. Same old story. Ha? I belum sihat betul lah. Doktor kata belum baik lagi lah. Kita bukan make up stories kan, Pa? They are all facts. Tapi tak apalah, kalau you tak nak balik sana, then saya duduk sini sajalah, accompany you. Is, I bukan tak suka you duduk sini tau. I suka. Kita boleh bonding. Tapi, you punya bapa, you suruh dia duduk rumah you. Tapi you duduk rumah I. Nanti dia kecil hati tau. Pa, kalau you tak nak Papa Iskandar kecil hati sama Iskandar, you balik sana lah. Kalau tak, kesian Iskandar. Nanti dia punya relationship dengan bapa dia pula affected. Huh?
Ayah, you too ah. Okay. Pak, after your treatment habis, kalau doktor kata everything is okay, we will send you back to your castle, okay? Okay, okay. Suka hatilah. I makan pokok. Siram pokok. Laparlah. I tak boleh datang hari ini. Emergency kat rumah. Sorry, I have to go. Apa, Mak? Apa ni? Sakit. Sakit. Memang dah okey? Macam gitulah dia. I ada bawa dia pergi doktor. Actually, dia punya bisu yang kat tengkuk dia tu pecah. That's why ada darah. So, you kena bawa dia pergi sana lagi ke? Ya, ulang-alik lah. Pergi klinik, balik rumah. You tak nak biarkan dia kat hospital ke? You know, until she really heals. Actually, I think boleh tinggalkan dia kat hospital. Tapi, I rasa yang dia tak nak. So, balik rumah lah. Tapi tak apa, I can manage. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nampak awak. Banyak kerja ya, Mak. Haji masuk dulu eh. Alhamdulillah. Sayang. Mak tadi tengok ai macam satu macam tak? Pasal ai balik kerja lambat ke? Satu macam tu macam mana? Tak adalah dia. Macam I buat salah besar gitu. Perasaan you je lah. Orang mengandung kan gitu. Benda wangi, kadang-kadang dia cakap busuk. Orang senyum, dia ingat masam. I tak tahu pula orang mengandung ni boleh jadi rabun. Tapi kenapa hari ni balik lambat ni? I kan banyak kerja I kena buat. Bila kita pergi cruise tu, kan banyak kerja I tinggalkan. You tu mengandung. Kerja-kerja juga. Yang kerja-kerja-kerja, kesihatan nak kena jaga. I tahulah. Ya, agaknya pasal tu tak mata Epi. Dalam perut ni kan cucu dia. Kalau dia sakit, cucu dia pun sakit. Tapi kerja I tu deskbound. Bukannya I lari sana ke, lari sini ke? Orang dulu-dulu ni kan banyak pantang kalau mengandung. Tak boleh tu, tak boleh ni. Tak ada kerja berat-berat. Dan tak boleh dengar banyak orang ngomel-ngomel. Stres. Cakap je apa. Alah, nak mandilah. Jangan lama-lama. Ya. Hey Patrick. Boringlah, tak ada apa-apa nak buat. Yalah, kalau dekat rumah sendiri, boring je. I boleh panggil I punya kaki, pergi karaoke, main chess, main mahjong. Hey Patrick, saya ingat Ghana semua cek kerja lah. Kerja? Eh, you ingat anak-anak kita akan approve? Confirm tak approve? Yalah, kalau buat teksi, dia mesti tak approve-nya. Kita cari kerja ringan-ringan punya lah. Fast food restaurant? Mana orang tua macam kita kerja sana apa? Nanti boleh lepas tarikh diskaun. Kalau macam ni, kita pergi mau. Kalau dia tanya kita, cakap, I jaga you, you jaga I lah. Jadi apa-apa hal senang. Cuba dululah. See how. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
lambat hari ni semua. Oh, besok I ada presentation. So I stay lambat sikit, kasi habis apa yang I boleh lah. Aja. Aja kan ngandung. Mesti banyak berehat tau. Aja kerja duduk kat meja je mak. Pakai laptop. Tak adalah nak angkat-angkat barang semua. Tapi boleh sama kerja kat rumah kan? Kerja dekat office dengan kat rumah lain lah mak. Kerja kat office tu semangat dia lain. Kalau kerja kat rumah, laptop tu memang tak buka lah. Memang patutnya gitulah. Dah sampai rumah, buat kerja rumah. Kalau ke ofis, buat kerja ofis. Kerja rumah memang Min dah cakap dengan Ajar, mak. Kalau Sweetie sibuk, biar Min je yang uruskan. Min tak nak dia stres-stres. Balik je, tinggal rehat je. Untung badan. Pergi wash up lah. Min nak apa-apa tak? Ayah-ayah order delivery. Min nak makan donat. Sure. Okeylah, I wash up lah. Mak. Min, donat? Tak apalah, mak. Dia mengidam kan? Yalah. Boleh. Diam, Kedarip macam mana? Okey. Alhamdulillah. Sekarang pun regular customer makin banyak. Kedai Arif punya area tu boleh tahan lah. Banyak tau couple yang muda-muda. Jenis yang tak suka masak. Diorang semua regular customer Arif lah. Ya. Kalau jenis yang tak suka masak tu, kat rumah ada satu. Siapa? Siapa lagi? Mana nak ada masa masak? Asyik kerja. Balik malam, dah pedat. Kadang-kadang tu, bukan dia yang siapkan makan Amin. Amin yang siapkan makan dia. Kenapa ni, mak? Min komplain eh? Min tu okey aja. Dia tu ikut sangat gaya si Hajar. Dahlah, mak. Ni orang cakap apa tau? Bagai cembul mencari tutupnya. Dulu kenalah tu. Memang sepadan. Memang sepadan ke? Memang padan. Senang-senang nasihatkan adik kau tu. Hari pula tahan naklah, mak. Ni sekarang orang dua lelaki bini tengah tak ada apa-apa. Nanti pasal Arif tanya sibuk-sibuk gitu, ada je diorang gaduh. Tak apalah, tak apalah. Tak tolong sikit pun tak boleh. Lain boleh ni tak ada, mak. Doktor ni bila nak panggil ni? Tunggu lambat-lambat. Selalu minta dapat tak, mak. Nanti kita tengok. Kan? Betul tak, mak? Jom. Sayang, next week I dah start site visit. So I akan balik lambat. Maybe sometimes I balik malam. I harap mak you tu tak bising je lah. You know, I cannot handle that right now. I faham. Tapi nanti I cakap dengan mak, biar dia faham, okay? I nak kena kerja keras lah, sayang. Kalau appraisal I bagus, then maybe I dapat promotion. Jadi kita boleh brief sikit. So bila baby keluar nanti, then kita hidup senang. You cakap macam ni, macam I tak contribute apa-apa pula. Yelah, at least one of us nak kena ada stable income, kan? You sensitive sangat ni, kenapa? You angry ke? No. Okay, boleh. Tengok. Siti! Saloma! Baik-baik, kau pun kabar baik. Baik, alhamdulillah.
Rip. Ini kau mak sekampung. Cik Siti. Oh, cik. Bapak cik. Ah, baik-baik. Oh, ni anak kau yang sulung eh. Oh. Cik. Ha, tak apalah. Mak keluar dulu. Rip pergi ambilkan ubat eh. Ha, cik minta dulu lah. Ha, yelah. Kau buat apa kat sini, Saloma? Buat apa pula? Tengok doktor lah. Kau sakit apa? Kau tak tengok ni. Mula aku tengok ni. Angin lama lah. Oh, strok. Alah, kau buat kau ni. Kau ni seorang aja. Yalah, aku ni sekarang tinggal seorang aja tau. Ya, anak aku tu kan sejak kahwin dia dah berhijrah ke luar negara. Oh. Tapi hari-hari tau dia call aku. Macam anak aku lah, Aisyah. Dia pun hari-hari call. Kau kasihlah aku nombor telefon kau. Nanti bila kita free bolehlah kita bawa panjang eh. Apa nombor kau? Nanti lepas tu kau pergi sekolah. Mestilah. Ya, Pakcik. Saya dah kopi dah bercari tak dapat. Kenapa lambat ni? Tak cukup orang ke? Pakcik belum dapat kopi. Sorry, Pakcik. Betul, satu pekerja masuk hospital lah. Dia warded. Kena pneumonia. Oh, ya ke? Habis nak makan orang tak? Nak. Kalau Pakcik ada, bilang lah. Ada. Nama dia Ismail. Betul ke? So, dia datang jumpa saya. Saya betul nak pakai orang lah. Saya lah Ismail. Alamak. Main-main pula. Saya serius ni. Saya pun serius ni. Oh, serius? Pakcik nak kerja? Dah. Okey, boleh. Nanti saya aturkan, ya? Min boleh diam aja, ajar balik sampai malam-malam. Dia kan berbahaya juga. Dia nak habiskan kerja dia, Mak. Nanti bila dia nak pergi lift, kan tenang. Dia patut kurangkan kerja, bukan tambahkan kerja. Min suami kan, tolong nasihatkan dia sikit. Yalah, Mak. Nanti Min nasihatkan aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Panjang umur dia. Sayang. Sayang, apa ni? Pasal ni, sayang. Sayang, apa ni? Jangan, kenapa jangan? Pergi ambil air, pergi ambil tawalah. Pergi, cepat. Jangan. Cepat, Min. Sani, kau okey tak? Mabuk sayang. Tak makan ya tadi? Sikit je pagi tadi. Tak boleh gitulah, Ajah. Ajah kau mengandung. Makan, tidur, rehat, semua mesti cukup tau. Sayang, nak minum ni dulu. Kam. Makan sikit. Saya hantar awak ke hospital eh. Tak payahlah. Saya kasih awak rest tu nanti. Nanti awak okeylah. Sayang, awak masuk bilik boleh tak? Boleh. Min, ambil telefon mak telefon yang boleh. Tak naklah. Nak shopping ke? Ya, yeah, I beli my mom's wound cleansing care. Anyways, apa pendapat you kalau I pergi rumah you lagi? You dah kenapa? Tak serik-serik. Kasihlah I bercakap dulu. Okay, kemarin I pergi rumah you macam sembunyi-sembunyi kan? Of course your mom marah. So macam kita tipukan dia aja. Sekarang I pergi rumah you terang-terang, I kenalkan diri I. So sekarang macam buang yang keruh, ambil yang jernih. I don't think it's a good idea. Lagipun yang you ye-ye sangat nak datang rumah I ni kenapa? Tak. Nak tolong you. Kan I dah cakap I can manage. Yalah, kalau you seorang-seorang you boleh buat tu, boleh buat ni. Kalau saya tolong,
you boleh provide extra care for your mother, kan? Min. Min tak nak bawa Ajah pergi klinik ke? Dah ajak, Mak. Dia tak nak. Dah tu. Diamkan aja. Dia dah tak nak, Mak. Mana Min buat apa? Takkan nak pergi menghirit dia. Min suami kena tegas. Jangan ikut sedap dia aja. Kalau apa-apa jadi pada baby, macam mana? Mak doalah yang baik-baik. Lagipun dia kata dia dah okey dah, Mak. Tadi pagi dia dah ke ofis dia. Hari ini kerja dia dari rumah. Tak payah masuk ofis. Semalam dah pitang. Min biarkan aja dia buat kerja. Mak tak faham dah dengan tu. Dari dalam boleh dengar rancak betul berbual. Cakap pasal apa tu? Pasal Ajah dah. Ajah ni okey ke? Ajah okey, Mak. Penat agaknya banyak sangat kerja. Tu dah. Bos Ajah pun satu. Kasih kerja lambat-lambat. Kalau bos tak faham bahasa, berhenti aja. Kita aja nak ambil kisah pasal hak company. Tapi dia tak ambil berat langsung pasal hak hewan kita. Jadi Ajah ni tak nak pergi klinik lah. Tak payahlah, Mak. Min. Susah sangat ke nak bawa isteri pergi klinik? Yelah, yelah, Mak. Yelah, Sam. Pergi Salin, kita pergi klinik. You punya anak tahu tak you kerja sini? You jangan pecah lubang, ha? I tanya saja, bukan mau pecah lubang. Diorang semua tak tahu saya kerja sini. Oh, you jaga-jaga, ha? Jangan sampai dia punya tanduk keluar. Hey, Patrick. You satu orang saja tahu saya kerja sini, toh. Jadi kalau Iskandar tahu, saya tahu. Ini mesti you punya mulut. You memang degil lah punya orang tua. You sama mah. You punya orang tua degil. Dah, you nak kopi. Saya kejar. Pelan-pelan, nak. Au, sakitlah sayang. Pelan-pelan lah. Sini kan? Ya. Tahanlah sikit. Ih, sakit. Okey dah. Okey. Ha, oh, better? Ya. Yeah. Thank you. Aduh. Sekarang, saya nak siap for my appointment. Katil, saya dah kemas. You nak rehat kat sini ke? Nak baring kat dalam? Kat sini je lah. Okey lah. Nak air tak? Dah. Macam mana baby hari ini? Sihat? So far okey, Mak. Ajah okey. Okey. Orang berbadan dua ni kan, mesti jaga kesihatan tau. Makan, tidur, rehat, semua mesti cukup. Kalau ada masa, exercise. Penting. Tengah makan. Nanti Haja ajak Amin lah kita pergi walk dekat pantai ke, dekat park ke, eh? Tak payah jauh-jauh. Dalam rumah pun boleh exercise.
jangan susahkan Amin tu. Mak tengok kan, Amin banyak perlu. Mak takut nanti Min yang pingsan. Sulaiman dengan Ika tahu pasal ni. Buat apa nak kasih tahu? Ini benda kecil je, Mak. Kalau bilang dorang pun, dorang nak buat apa? Kita janganlah kacau dorang banyak sangat. Mak dah tak call-call dorang kan? Dah jarang. Bila Mak call, selalu tak angkat. Dia sibuk agaknya. Mak, Nurin rasa nanti Nurin nak apply subsidi lebih sikit lah. Duit kita dah surut. Yalah. Sorry, Mak selalu susahkan Nurin. Mak tak dapat nak bantu Nurin. Apalah Mak ni. Tak apa. Okey, dah siap. Mak nak makan? Boleh juga. Okey, Mak rehat eh. Nurin siapkan. Sweetie, semalam saya beli kek, saya masukkan dalam fridge. Dah tak ada siapa makan? Saya makan eh? Enggak. Saya makan biskut tadi. Habis kek saya pergi mana? Takkan dia keluar dari fridge sendiri. Oh, ada ya, ma'am? Sweetie, semalam saya sendiri masukkan kat dalam fridge ni. Ma'am, sebenarnya... Sebenarnya, Mak yang makan. Mak ingat tak dorong punya. Jadi, Mak makanlah. Kalau Mak dah makan, dia dahlah. Ajar, lain kali, ajar jangan belilah kek-kek yang manis-manis macam itu. Masa mengandung ni, risiko kencing manis lebih tinggi tau. Masa ginilah, apa yang boleh dikurangkan, kurangkan. Mak pun dah suruh Sweetie masak yang makanan yang sihat-sihat. Jadi baby pun sihat. Aja nak order makan ni, Mak nak apa-apa tak? Tak payah. Mak dah suruh Sweetie steam ikan bawal. Jadi saya kan dah cakap saya tak suka makan ikan steam. Mak tahu. Tapi kan ikan bagus kalau dimakan. Banyak protein. Nanti makan sikit eh. Siti nanti siapkan ya. Sekarang saya mau pergi ke bilik rehat sebentar. Ya. Siti. Ya. Kerja sini. Bapak siapa? Bapak kau. Tu bapak kau kan? Pagi. Pagi. Bapak, sejak bila pula bapak kerja kat sana? Kerja sana? Siapa kerja? Ke mana? Bapak mahu tu kesangan jugalah. Tanyalah dia sendiri. Bapak kerja part-time kat kedai kopi tu. Kerja buat apa? Basikan meja, angkat pinggan mangkuk. Bapak, berapa senlah sangat dia bayar gaji bapak? Ha? Tak pasal-pasal kawan Is ingat, Is tak boleh jaga bapak. Ha? Sampai bapak kena kerja kat kedai kopi. Oh, sebab itulah kau ni marah. Kau malu bapak kau kerja kat kedai kopi tu. Marah lebih daripada malu, bapak. Berapa lama bapak nak kerja kat situ? Selagi diperlukan.
Alah, janganlah sensitif sangat. Dia betul juga apa mak cakap tu. You tak ada tahu sayang. You tak tahu. Mak you tu nak kontrol semua benda. Apa I makan dia nak bising. I tak nak pergi klinik pun dia nak bising. Alah. Nanti I cakap dengan mak, okey? Lambat ni. Pergi kerja. Ha? Pagi. Ha, Patrick. Wah, sekarang you turun bawah, you tak ada ajar sama saya. Ha? Tak apalah. Kedai bawah saja. Okey, duduk. Pergi duduk. Sama pergi kedai kopi, ya? Okey. Pelan, nak? Okey. Ba, pergi mana tu? Kedai kopi. Ba, duit sewa rumah tu sikit pun Is tak ambil tau. Ha? Tiap-tiap bulan, Is kasih lagi duit belanja. Tak cukup ke duit belanja tu, Ba? Eh, Is, ini bukan pasal duit tau. Umur Ba 18 tahun, Ba dah keluar kerja tau tak? Dan Is kan kau nak sewa rumah? Eh, Ba boring lah, rimas. Ba, kalau Ba bosan, pergilah call best friend Ba tu. Keluar ke, pergi minum kopi ke apa? Hey, dah kenapa dengan kau ni? Kemarin, Ba duduk minum kopi dengan kawan Ba, kau bising. Ba nak balik kerja buat teksi, kau bising. Ini sekarang Ba nak kerja kedai kopi ni pun kau bising. Eh, dah kenapa dengan kau ni? Iskandar, kita orang tua. We may be old, but we are not useless. Ba, saya tak cakap pun orang tua useless. Yalah. Orang tua sensitif, ma. You know, you tak cakap. Tapi, that's how you make us feel, you know. We need to know that we can still do something. This is mental wellness, tau. Huh? Kalau barang tak aktif, otak tak aktif, jadi boleh sakit, tau. Kena dementia lagi. Hey, Patrick. Thank you very much, lah. Saya sini pun saya tak tahu apa mau cakap sama dia. Okey, see you. Pelan-pelan, nak. Okey. Sayang, hari ini kita balik rumah ibu boleh? I nak tidur sana. Tidur sana? Apa pasal ni? Rindu ibu eh? Ya, I rindu ibu. And I rindu ketenteraman jiwa I. You ni macam sengaja je. Ni namanya cari masalah. Masalah apa pula? Yalah, nanti mak cakap apa? Nanti mak pula yang kecil hati. Kita ajak mak tinggal dengan kita, you nak balik rumah mak you. Habis? Daripada I dekat rumah ni, hati I tak tenteram. Lagi bagus saya balik rumah ibu. At least dekat situ I boleh buat apa yang I nak. Ibu takkan cakap apa-apa pun. Kat sini nama je rumah sendiri. Kenapa you cakap ni? Salah ke apa I cakap? You tak pernah tahu nak faham perasaan I. Siapa cakap I tak faham? I faham. Ya, yeah, you faham tapi you tak peduli. Stop it lah. Tak pasal-pasal kita gaduh for nothing, you know. So, you nak buat apa sekarang? Yalah. Malam ni mesti ayo mom space, okey? Ada lambat nak pergi kerja. Kenapa datang balik tak kerja? Saya sudah turun bawah. Tapi sekarang mau pergi toilet. Kedai kopi tak ada. Eh, rumah punya toilet lagi selesa lah. Eh, budak-budak saya pergi. Sudah keluar. Okey. Saya pergi sekejap. Hello.
Yes, Pa will be at home. I'm not going out. Just order anything for me. Okay, okay. Thank you. You satu orang kat rumah, okey kah? Okey. Eh, Patrick, you mesti rajin pergi kemo, ha? Yeah, you must lead active lifestyle. Okey? Nanti saya satu hari off, kita turun bawah. Kita exercise. Itu ada baru punya pak. You jangan bising-bising lah. Eh, lu mau keluar kan? Ya, ya, ya. You take care, ha? Okey. Apa-apa call, ha? Okey, okey. Pelan-pelan, ha? Okey. I dah baca online, tapi I tak faham sangatlah. If you can help clarify my doubts, I really appreciate it. Of course, no problem. Okay. Okay, here's the form. This part is important. You said your mom has two other children with her first husband. Yeah. Okay, then they need to fill up this part. Just make a declaration of income. You finish ready? Just pass to me, I'll submit for you. I cubalah. I tak tahu kalau dia orang nak tolong ke tak. Cuba je lah. Kita tak suruh dia orang temankan. Just help out with this only. Okay. Wah, pakcik. Hari ini nampak happy semacam aja. Iya ke? Eh, saya kan selalu happy. Bagus-bagus. Customer tengok pun happy. Dia orang duduk lama, saya lagi happy. Tak sebenarnya, saya happy ni sebab apa tahu? Sekarang, saya kerja sini tak payah sendiri. Sebab anak saya dah tahu. Senang sikit hati. Oh, bagus tu, pakcik. Pakcik, kat belakang tu ada kerja. Boleh tolong tak? Nak kena blend cili. Blend cili? Okey, okey. Boleh, boleh. Terima kasih, pakcik. Okey, okey, okey. Cukuplah satu malam. Lain kali kita datang lagi, okey? I tak expect this bila I ajak you tinggal sendiri. I sedih tau. Nak balik rumah sendiri pun rasa berat hati. Alah cakap gitu. You tengok dekat rumah ibu semalam. Tak ada pun orang kecoh-kecoh tak kasi I buat ni lah, tak kasi I buat tu lah. Berhenti kerja, jangan kerja. Semua calm aja. Tak ada satu orang pun nak masuk campur dengan hal rumah tangga kita. Sayang, I bukan nak defend Ma. Tapi I tak rasa Ma nak masuk campur. Dah tu? Taklah sayang. Aku dah tak tahu apa lagi nak cakap. Amin. Ni rumah kita tau. This is our house. I want to feel at home. I nak rasa yang happy tau I ni bila I nak balik rumah. Tapi ni semua tak ada. I know. I tak biar repeat. I tahu. Ni baru sikit aja tau, Amin. You tengok eh lepas ni eh. Bila benda jadi lagi teruk, I tak tahulah kalau mak you tu boleh tinggal dengan kita lagi ke tak. Maksud you ni, takkan nak suruh mak keluar, dia nak tinggal mana? So, if things get worse, you lagi happy lah kalau I je yang keluar daripada rumah tu.